atau penjara tidak lebih 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Terima kasih. Perintah Kawalan Pergerakan sedang berkuat kuasa. Sila balik dan duduk di rumah jika tiada urusan penting. Jaga jarak 1 meter antara satu sama lain. Jika ingkar, anda boleh diambil tingkat. Anda boleh diambil tindakan di bawah peraturan 7 pengumuman oleh Polis Diraja Malaysia. Perintah Kawalan Pergerakan Polis Diraja Malaysia. Perintah Kawalan